Đây không được, không được, không được. Perlawanan seterusnya di Padang C bagi kategori lelaki bawah 11 tahun dari pasukan Duyung Falcon menentang DTC Segaman. Manakala bagi Padang B kategori wanita bawah 16 tahun, okay, pasukan Nusantara Phoenix menentang Black Widow. Yeah.
Timurin tak boleh tuan tu tak dengar. Untuk perlawanan seterusnya, bagi perempuan kategori bawah 16 tahun, pasukan Adik Manis dan pasukan SA Ragus diminta bersedia. Manakala bagi kategori lelaki bawah 11 tahun, pasukan Setiabangsa Knight dan pasukan DDC Mulai diminta bersedia. Kau tahu tu mata kau ni ni black balance semua. Jangan!
Okay, assalamualaikum dan salam sejahtera kita di hari yang kedua untuk perjalanan rugby Johor 2023. So, di perlawanan yang kedua ini membabitkan pertemuan di antara pasukan Duyong Falcon dan juga DTC Segamat. Untuk pasukan Duyong Falcon masih lagi berkedudukan kosong, dan untuk pasukan DTC Segamat dengan 12 mata ketiga ini. Untuk pasukan DTC Segamat yang menggunakan jersey berwarna lebih kurang sama je ni, warna jersey diorang ni, Segamat dan juga Duyong Falcon. Tapi untuk pasukan Duyong Falcon, mereka yang melakukan serangan daripada kiri ke kanan sekenanda. Ini baik cubaan try daripada pasukan Duyong Falcon. Daya untuk mendapatkan 5 mata pertama mereka untuk di aksi, kira di separuh masa yang kedua untuk pasukan Duyong Falcon. Tamat untuk aksi Duyong Falcon dan juga DTC Segamat. Untuk kita akan terus ke